Malaysian Football League MFL melancarkan logo baharu untuk setiap pertandingan Liga Malaysia di ibu negara. Logo-logo baharu tersebut akan mulai diguna pakai mulai musim ini. Langkah menggunakan logo baharu untuk Piala Sultan Haji Ahmad Shah, Liga Super, Piala Malaysia, Piala FA, MFL Challenge Cup dan Piala MFL dianggap cukup signifikan dan selari dengan penstrukturan Liga Malaysia musim ini. Pengenalan logo-logo ini adalah sebahagian daripada usaha MFL untuk menyuntik nafas baharu kepada saingan Liga Malaysia. Saingan Liga Malaysia pada musim ini dimulakan dengan pertandingan Liga Super Malaysia MSL yang akan bermula pada 24 Februari hadapan. Pertemuan pertama Liga Super pada musim ini akan mempertemukan juara MSL musim lalu, JDT dan naib juara Piala FA, Terengganu FC yang juga menjadi perlawanan untuk merebut Piala Sumbangsih. Tahun ini turut akan menyaksikan pertandingan Liga Simpanan yang dikenali sebagai Piala MFL diadakan buat kali pertama, manakala MFL Challenge Cup dipertandingkan semula selepas 3 tahun sejak dianjurkan pada 2018 dan 2019. MFL sebelum ini turut mengesahkan 14 kelab akan merebut kejuaraan dalam saingan Liga Super 2023, iaitu Johor Darul Tazim, Terengganu FC, Sabah FC, Negeri Sembilan FC, Selangor FC, Kuala Lumpur City FC, Seri Pahang FC, Kedah Darul Aman FC, Penang FC, Kelantan FC, Kuching City FC, Kelantan United FC, PDRM FC dan Perak FC. Bagi musim 2023, sebanyak 14 kelab akan bersaing dalam Liga Malaysia selepas UITM FC telah menarik diri daripada bertanding kerana gagal mendapatkan dana pasukan, manakala PJCT FC gagal menyelesaikan proses pengambilalihan pelabur baharu, kata Ketua Pegawai Eksekutif MFL, Stuart Ramalingam sebelum ini. Saingan Piala MFL pula akan disertai skuad bawah 23 tahun daripada kelab Liga Super serta satu pasukan daripada skuad Projek FA MMSN.